Halo geng, jumpa lagi kita di Isham channel. Sebelah tu aku nak korang tekan butang subscribe, like dan share. Okay geng, main apa kita nak buat ini geng? Kita nak review barang-barang yang aku beli dalam Shopee. Okay, ini adalah aksesori kereta. Banyak juga lah aku beli, telah berapa, tapi yang berharga RM15 ke bawah. Okay, jom kita review barangnya. Banyak seluruh kereta myvi yang aku beli dalam Shopee. Okay, semua harganya tak siapa pun RM100 geng. Siapa RM100 pun geng. Dan harganya adalah RM73 Malaysia sahaja. Okay, bagi aku berbaloi lah dapat bagi. Dan kita bayar dengan RM73 sahaja. Okay, setiap satu bahagian ni tak siapa pun RM15 geng. Kecuali steering ni. Okay. Steering ni harganya RM17.50. Okay, bagi aku dah lah. Sebabnya dia main dengan karbon geng. Dia main dengan karbon. Lepas tu dia kulit sini. Kulit lepas tu jahatnya dia main 3 line polok, 3 line sini. Oh jahat. Biru putih merah polok. Bagi aku dah lah untuk coaster ni. Okay, mari kita pasang untuk kecil banyak.
Okay jeng ni si jo video aku kali ini. Kalau korang suka tekan like share dan jangan lupa subscribe channel aku jumpa di next video.